就是大选过后跟大家都一起来解决这个问题。当时的确有说这个除了庙搬来这里之外，也有世间的这个受影响的住家也会搬来一个新的这个地段，可惜当时没有说到很清楚哪一块地是属于神庙的，哪一块地是属于这个住家的。那么问题是出现在神庙他跑的第一步他就把这个庙先建了起来。当时如果建庙的时候如果当时神庙还没有建的时候就有跟释迦人坐下来谈的话，你的地在哪里，我们的地在哪里，今天的事情应该不会发生，大家同意吗？可是当时没有做，当时没有做，所以就造成今天的局面。 OK， 吃了八十度oleh kerana tak ada di dijalankan dengan betul dan surat tipu lah kekeliruan hari ini. Datuk siapa tipu? Lepas itu Ung Sui Lim bersama-sama dengan Kokong Datuk, mereka berjumpa dengan saya dan juga berjumpa dengan Eng Yong Heng Wah Exco yang lain dan juga saudara YB Yaakob Safari. Jadi tiga-tiga Exco mereka berjumpa dengan kita. Mereka katakan ketenian apa sejarahnya dan sebagainya, dan mereka kata mereka barulah difahamkan empat-empat keluarga itu tapaknya berada di tapak yang sama yang dalam fikiran mereka dalam tapak tokong sendiri. Jadi mereka terkejut sebab mereka pada fikiran mereka ataupun fahaman mereka ini 1.093 acres itu adalah diberi kepada tokong. Mereka tahu keempat-empat family itu pun akan dapat tanah mereka, tetapi dalam fikiran fahaman mereka tapak-tapak untuk keempat-empat keluarga ini adalah tapak berlainan. Jadi mereka terkejut, mereka jumpa saya, jumpa dibawa oleh Eng Sui Lim, jumpa dengan Yaakob Safari dan juga saudara Eng Yong Heng Wah, YB Eng Yong Heng Wah. Jadi Yaakob, Eng Yong dan saya selepas membuat lawatan di sini, kita mendapati kalau ikut apa yang sekarang ada, tapak untuk tokong ini sudah tak cukup besar. Jadi kalau mau masuk tanah ini untuk empat-empat kami tak cukup besar, kerana kita dipahamkan saiznya 60 kaki kali 100 kaki. Maksudnya setiap keluarga akan mendapat 1,500 kaki persegi. Jadi itulah keadaan. Kalau digunakan pertama di sini, satu masalahnya dia terlalu dekat dengan toko. Jadi ketiga-tiga exco ini khasnya saudara Yaakob dan saya, kita bercadang, kita akan tulis surat kepada land office minta dia cari satu tanah yang lebih baik, lebih luas, jauh daripada tokong ini. Biar tokong simpan tanah ini, kita kerajaan negeri cari tanah di Pasir Penambang yang lebih sesuai, lebih besar, lebih selesa untuk keempat-empat keluarga itu. Jadi Yaakob pun terima, jadi dia suruh saya tulis surat. Jadi maka saya pun tulis surat kepada land office DO minta dia
mencari sebidang tanah yang lebih baik, yang sesuai untuk menempatkan keempat-empat keluarga yang di sini. Jadi kerajaan punya dasar, Yaakob, saya, Engyong sangat jelas, termasuk Muslim, kita mahu cari tapak yang lebih luas, lebih baik untuk keempat-empat keluarga ini supaya mengelakkan pertelenggahan, kacau di sama bersama di antara tokong dengan keempat-empat family. Jadi itu kita punya fikiran, itu kita punya cara untuk menyelesaikan masalah ini. Ini permintaan daripada tokong lah. Tokong minta kerana mereka kata tokong ini sangat-sangat popular. Setiap hari Minggu kalau ada festival, ramai pengunjung-pengunjung dari luar kawasan ini pun datang ke sini. Jadi kalau boleh lebih elok, mereka dapat simpan semua tanah yang dikatakan diserahkan kepada mereka pada ketika yang itu. Jadi saya sudah tulis surat kepada DO. DO pun sudah maklum balas kepada saya tetap baru-baru ini. Tetapi saya tidak setuju dengan surat itu kerana surat itu dia tulis, dia kata tempat ini tak ada tanah lagi kalau mau pergilah Bestari Jaya. Bila saya dengar Bestari Jaya itu, saya tanya tokong ini, saya minta tokong dengan ketua kampung ada rundingan dengan keempat-empat keluarga, tanya mereka, kalaulah tak ada tanah di Pasir Penampang, adakah mereka sudi atau rela menerima tanah di Bestari Jaya, ada atau tidak? Ini bukan satu keputusan yang akhir. Kita tidak buat keputusan yang akhir, katakan mereka mesti mau pergi ke Bestari Jaya, kalau tidak, tak ada tanah. Bukan macam itu. Ini sangat penting. Saya harus menggunakan bahasa Melayu untuk mengatakan. Setelah pemilihan, Shen Miao telah menemukan bahwa tanah yang dia berikan masih harus berjalan 100x60x给四家人. 那么他们认为如果是这样的话， 第一太过靠近了， 第二他们认为 倒不如我们政府找在本村里面找更大更适合土地给这四家人，这样子呢会更好。那么黄瑞麟带着这个庙的理事会找我小弟，也有找这个欧阳汉华，也有找这个亚杜沙巴利，这三位都是明年的行政议员。 那么这三位大体上，尤其是雅各， 他说Ronnie，你cari satu tanah yang lebih sesuai di Pasir Penampang， 你找另外一块地在 Pasir Penampang， 更大的更适合的，好过四家人挤在这个60x100方尺的地方，不如更大的地给他们更好。那么我也同意，那么我同意了之后， 他就叫我写信，我也写了信，写了信给这个土地局，土地局也回信了。可惜土地局说我们这个巴西本南棒已经没有土地了，要的话要去北沙利加亚，我不同意。无论如何，我有交代这个庙的理事会。 你是会跟这四家人谈，你请问你叫什么名字？你礼貌一点可以吗？啊，请坐下，请坐下，请坐下。